Buy Now Pay Later atau BNPL merupakan platform digital yang menawarkan bayaran ansuran kepada pengguna. Sebelum ini, Minda melaporkan setakat Disember 2024, terdapat 5.1 juta pengguna aktif BNPL dengan majoritinya berusia 21 hingga 45 tahun dan berpendapatan kurang dari RM5,000 sebulan. Namun benarkah penggunaan BNPL dalam kalangan umur ini, khususnya pelajar institusi pengajian tinggi IPT, disebabkan fenomena fear of missing out FOMO atau terpengaruh dengan media sosial? Dalam era digitalisasinya semakin pesat, rakyat Malaysia terutamanya pelajar institusi pengajian tinggi IPT berdepan pelbagai cabaran kewangan termasuk kemunculan perkhidmatan buy now pay later BNPL yang menjanjikan kemudahan perbelanjaan secara fleksibel. Mereka juga berdepan dengan pelbagai risiko sekiranya kemudahan itu disalahguna, susulan generasi muda ini cenderung untuk berbelanja secara berlebihan akibat fenomena fear of missing out FOMO atau bahasa mudahnya rasa takut ketinggalan. Yang tu saya tak setuju sebab bagi saya benda ni sebenarnya mostly orang yang guna pay later ni sebabkan jurang antara diorang tak mampu macam kurang kekurangan duit ataupun terdesak ataupun macam Uh, dia macam untuk macam saya lah Macam untuk digun diskaun-diskaun Sebab banyaknya untuk pay ni Banyak orang bagi benefit-benefit dia kan Tak sepatutnya FOMO lah Sebab perkara FOMO ni Akan makan diri hari-hari kemudian So selagi kita tak ada rasa that, Kan macam mana, Selagi kita tak ada keperluan untuk guna Buy now paylator, tak payah lah Namun tidak dinafikan sebahagian daripada mereka menggunakan BNPL untuk membeli keperluan harian dan makanan secara dalam talian kerana mempunyai tawaran serta pilihan yang banyak termasuk harga lebih berpatutan berbanding membeli di pasar raya. Sebab kadang student ni pun uh, dari segi sosial ekonomi especially kalau dekat UITM mostly uh, daripada golongan B40 kan. So dalam masa yang sama dia membantulah student untuk membeli barang yang mereka perlu dan bila mereka mempunyai wang kemudian air daun boleh lah. kadang tu barang dapur ni pun mahal juga untuk kita orang yang student macam yang duduk luar kan macam nak beli barang dapur set kalau kadang tu beli barang tu barang dapur tu seminggu je bertahan Sebelum ini, Menteri Kewangan 2, Datuk Seri Amir Hamzah Azizan ketika sesi soal jawab di Dewan Negara pada Mac lalu mendedahkan jumlah transaksi BNPL melonjak kepada RM7.1 bilion menjelang separuh kedua 2024 berbanding RM4.9 bilion pada separuh pertama tahun sama. Setakat Disember 2024, pinjaman BNPL uh, sebanyak RM2.8 uh, bilion hanya merangkumi 0.2% daripada keseluruhan keberhutangan isi rumah di negara ini manakala kadar jumlah BNPL yang tertunggak overdue juga adalah terkawal sebanyak 82.6 juta iaitu 2.9% daripada keseluruhan nilai kredit BNPL Mengulas mengenai isu itu, pegawai kanan pembangunan modul Jabatan Pendidikan Kewangan Isi Rumah, Agensi Kaunseling dan Pengurusan Kredit AKPK, Muhammad Karil Ashraf Muhammad Karik berkata, BNPL bukan faktor utama yang menyumbang kepada budaya hutang dalam kalangan pelajar IPT. BNPL, ia membantu financial uh, membantu pengurusan kewangan pelajar IPT jika dan hanya jika mereka ni pandai uruskan duit. Sebelum mereka pilih untuk membeli menggunakan option BNPL tersebut, mereka perlu cek balik. Oh, aku adakah aku cukup duit untuk bayar balik pinjaman BNPL ni? Maknanya mereka ni dah tahu pengurusan kewangan mereka. Mereka dah tahu aliran tunai mereka dalam masa bulan akan datang. Justeru setiap keputusan pembelian perlu dibuat dengan teliti kerana penggunaan BNPL itu memerlukan tahap disiplin yang tinggi dalam pengurusan kewangan agar tidak menyebabkan pengguna khususnya pelajar IPT terjebak dalam bebanan hutang. Tidak dinafikan Buy Now Pay Later atau BNPL semakin menjadi pilihan terutama pelajar IPT yang ingin meringankan beban kewangan mereka. Namun kita sebagai pengguna perlu bijak dan ukur baju di badan sendiri dan berbelanja mengikut kemampuan dan bukannya kemahuan. Jangan jadikan BNPL sebagai jalan mudah sehingga akhirnya menjadi perangkap kerana keputusan anda hari ini memberi kesan kepada hari esok. Laporan Nurul Faidah Tamizi dan jurukamera Fahan Fauzi untuk Media Selangor.